Apa yang berlaku di Malaysia hari ini dengan UMNO hari ini bukan soal politik tapi soal integriti kepimpinan. Saya tidak sanggup menggadai maruah perjuangan. Saya tak mahu anak saya kenceng di kuburan saya suatu ketika nanti. Rakyat maki hamun anak cucu saya. Sejalan yang menjalankan tugas dengan penuh tanggungjawab. Sebab itu saya tak sanggup menggadai maruah perjuangan terutama rakyat negeri Terengganu. Yang pertama, saudara saya sebut, hari ini isu besar negara kita, 1MDB. Ada orang kata nama dia 1MDB bin Kamaruddin asal Kelantan. Tapi sebenarnya 1MDB asal di Terengganu. Bukan asal di Kelantan, asal di Terengganu. Saya akur, memang tuanku yang pekat awal mencadangkan untuk penubuhan ini. Terengganu Investment Authority. Demi masa depan Terengganu kerana minyak mungkin habis, kita setuju. Tetapi apabila sampai, belum sampai separuh jalan, saya dapati banyak perkara-perkara yang saya masih mencurigakan saya. Satu saya nak beritahu, MNA syarikat tak pernah saya lihat. Cadangan menubuhkan MDB, 1MDB itu, TIA ketika itu, semua board directornya orang Kuala Lumpur. Tan Sri, Datuk Sri macam-macam. Yang ketika itu hanya kenal, saya kenal hanya nama. Hanya by name saya tahu. Dan apabila penubuhan syarikat ini kita bayar 1 juta modal berbayar. Tiba-tiba saya dimaklumkan oleh tuanku. TIA hendak mencagarkan minyak di Laut Terengganu. Dan sekali lagi saya nak beritahu pada Yang Berhormat Wan Hakim. Kerana beliau merupakan Ketua Perangan UMNO Perhubungan Negeri Terengganu. Dalam blog dia dan Facebook dia kata, nak gadai minyak ini adalah merupakan cerita sensasi Dato' Ahmad Sa'id. Wallahi wa billahi wa tallahi, ini bukan cerita sensasi. Saya bersedia bersumpah dengan Wan Hakim bila merasa di mana-mana masjid, hatta di depan Kaabah sekalipun. Saya terpaksa berterus terang. Tuanku beritahu saya, memerintahkan saya, Datuk. Macam mana ni? TIA nak cagarkan minyak dan gas Terengganu. Walaupun saudara Wan Hakim kata kita tiada kepentingan, hanya kepentingan pusat. Kenapa kita tiada kepentingan? Dalam perjanjian jelas 5% kepunyaan kerajaan negeri Terengganu. Saya tak mau bercakap lagi bila titahkan hubung jawatan kuasa pengkajian undang-undang. Sebenarnya kena beritahu perjanjian ketanggung-tanggung dengan kerajaan pusat 1974 itu null and void. Bertanggah dengan undang-undang tubuh negeri Terengganu. Sebab itulah bila kerajaan pusat mencadangkan supaya kerajaan negeri Terengganu menubuhkan jawatan kuasa petroleum wakil kerajaan Terengganu, tuanku tidak berkenan. Kelantan bersetuju dengan melantik Adinda Sultan Kelantan. Terengganu tidak. Malah tuanku menitah pada saya, Datuk, Datuk Pasa tubuhkan jawatan kuasa kah untuk mengkaji undang-undang perlembagaan undang-undang tubuh. Dan kalau perlu tubuh, kalau perlu lantik private council, lantik private council. Dan disitulah kita jumpa segala-galanya. Sebagainya saya simpan buat sementara waktu. Bila sampai masa saya akan dedahkan segala-galanya.